Dunia ini ialah tempat suram yang dipenuhi dengan ketidakpastian. Orang bahkan tidak tahu apa yang harus dilakukan semasa hidup di bumi ini dan hanya membiarkan masa berlalu. Tuhan telah memberi kita harapan berharga untuk syurga. Tuhan mempersiapkan kita agar menjadi imam raja di kerajaan syurga yang abadi, tempat yang tiada lagi kematian, tangisan atau kesakitan. Hari ini, mari kita mengambil masa untuk berkongsi firman Tuhan di bawah tajuk Roh dan pengantin perempuan memanggil kita. Kalian semua, coronavirus berleluasa sekarang dan tidak ada yang tahu bila ia akan berakhir. Sebilangan orang menyangka bahawa ia adalah wabak bermusim yang akan berakhir sebaik sahaja musim sejuk berlalu. Namun, ia bukan wabak yang tersebar hanya pada musim sejuk, tetapi ia berlanjutan sepanjang tahun. Lebih teruk lagi, beberapa pakar perubatan terkenal berkata bahawa penyakit yang lebih mudah berjangkit daripada ini akan merebak. Juga, sejumlah besar ais di Kutub Utara semakin pantas mencair. Jika ia berlaku secara berturusan, virus-virus yang dikurungkan di dalam ais selama berpuluh-puluh ribu tahun akan dibebaskan. Tidak ada orang, bahkan tidak ada pakar saintifik, mempunyai apa-apa pengetahuan atau pengalaman tentang virus-virus itu. Apabila ais mencair, dan virus-virus tersebar, bagaimanakah manusia akan dapat hidup di bumi ini? Di dalam buku Wayu bab 22, mengapakah bapa dan ibu berkata dengan bersungguh-sungguh, "Datang kepadaku, Syaitan menghalang jalan kepada kehidupan kekal supaya kita tidak dapat pergi kepada Bapa dan Ibu. Walaupun begitu, semua manusia mesti datang kepada Bapa dan Ibu dan menerima perjanjian Tuhan, janji kehidupan kekal serta mempunyai harapan untuk kerajaan syurga yang abadi. Memandangkan kita hidup dalam badan, secara semula jadi Orang hanya menumpukan bagaimana untuk hidup di bumi ini. Namun, bukankah Tuhan mengajar kita bahawa masa di bumi hanya sementara dan kemudian kita akan pergi? Bukankah kita perlu mempersiapkan segalanya untuk tempat tinggal kekal? Bagaimana jika kita pergi ke syurga hari ini? Adakah kita menjalani kehidupan dengan iman dan perbuatan yang betul? mempersiapkan diri untuk menjadi layak memasuki syurga. Lihatlah bumi ini yang dipenuhi dengan pelbagai penyakit, pelbagai kesusahan, dan banyak kesedihan. Namun, bukankah Tuhan memberitahu kita bahawa kita akan pergi ke kerajaan syurga, tempat yang tiada lagi kematian, atau tangisan, atau penderitaan, atau kesakitan, tetapi hanya kegembiraan kekal yang dibaharui setiap hari. Kini, cepat masa berlalu, bukan? Hari-hari kehidupan kita berlalu serta merta. Kita perlu berwaspada dengan berfikir, hari ini, bagaimanakah aku dapat mengumpulkan ganjaran di syurga? Kehidupan kita perlu dituju ke arah yang betul adalah bodoh jika kita tidak berfikir seperti ini, walaupun untuk seketika. Sepanjang masa yang diberikan kepada kita pasti akan menjadi sia-sia. Itulah mengapa kita tidak boleh diganggu dan tersesat dalam perjalanan ke syurga. Sampai bila kita harus mengekalkan iman kepada bapa dan ibu, memandangkan Tuhan berkata, tetapi sesiapa yang bertahan hingga ke akhir akan diselamatkan. Saya berdoa agar kita tidak akan kehilangan iman, tetapi menjalani jalan ini hingga ke akhir. Mari kita lihat buku Wayu, bab 22, ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, Apa yang mereka katakan? Marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, Marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil. Apa yang harus kita ambil? Ayat kehidupan dengan cuma-cuma. Apakah mesej yang diberikan selepas ayat ini Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Sama ada kita boleh pergi ke syurga atau tidak, adalah bergantung pada sama ada kita mematuhi kata-kata di dalam Alkitab seperti yang tertulis oleh itu apa yang harus kita lakukan ketika roh dan pengantin perempuan berkata marilah kita harus percaya kepada roh dan pengantin perempuan dan pergi kepada mereka selepas mesej ini ada tertulis bahawa janganlah kita menambah atau mengurangkan sesuatu daripada kata-kata ramalan buku ini Janganlah kita menambah atau mengurangkan apa-apa firman daripada Alkitab. Begitu juga, janganlah kita menambah atau mengurangkan apa-apa daripada mesej tersebut. Roda pengantin perempuan itu berkata, Marilah. Kalau begitu, menurut mesej ini, kita harus mencari siapa? Orang yang mencari Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Roda pengantin perempuan adalah orang yang paling dibekati dalam sejarah manusia. Apabila mereka mengekalkan iman hingga ke akhir di Sion, tempat Bapa dan Ibu berdiam mereka akan diselamatkan dan disebut suci di syurga, bukan? Kita mesti berusaha untuk mencari orang seperti itu. Kalau begitu, mengapakah roh dan pengantin perempuan berkata, Marilah mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma? Dalam wayu yang diberikan kepada Rasul Yohanes, siapakah mereka yang memberikan air kehidupan? Roh dan siapa lagi pengantin perempuan. Kalau begitu, siapakah roh dan pengantin perempuan yang memberi kita air kehidupan? Mari kita ketahui jawapan melalui buku Yohanes bab 4. Pertama, kita harus memahami apa itu air kehidupan. Bab 4 ayat 14 Tetapi barang siapa minum air yang akan kuberikan kepadanya, ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Sebaliknya air yang akan kuberikan kepadanya, akan menjadi apa? Menjadi mata air di dalam dirinya yang terus-menerus memancar sampai kepada hidup yang kekal. Di sini ku merujuk kepada Yesus. Air yang Yesus berikan akan menjadi mata air di dalam dirinya yang terus-menerus memancar sampai kepada hidup yang kekal. Kemudian, marilah melihat apa jenis air yang Yesus ingin berikan dalam bab 4 ayat 5. Maka sampailah ia ke sebuah kota di Samaria yang bernama Sikar, dekat tanah yang diberikan Yakub dahulu kepada anaknya Yusuf. Di situ terdapat sumur Yakub. Yesus sangat letih oleh perjalanan. Karena itu ia duduk di pinggir sumur itu. Hari kira-kira pukul dua belas. Kira-kira pukul dua belas tengah hari pada masa itu. Ayat 7 Maka datanglah seorang perempuan Samaria hendak menimba air. Kata Yesus kepadanya, Berilah aku minum. Sebab murid-muridnya telah pergi ke kota membeli makanan. Murid-murid telah pergi untuk membeli makanan. Dan seorang perempuan dari kota yang bernama Sikar datang ke perigi Yakub untuk menimba air. Ayat 9. Maka kata perempuan Samaria itu kepadanya, Masakan engkau, seorang Yahudi, minta minum kepadaku seorang Samaria, sebab orang Yahudi tidak bergaul dengan orang Samaria. Jawab Yesus kepadanya, Jikalau engkau tahu tentang karunia Tuhan, dan siapakah dia yang berkata kepadamu, Berilah aku minum, dalam erti kata lain, Jika engkau tahu siapa aku, Niscaya engkau pasti telah meminta kepadanya. Apakah yang akan dia berikan kepadanya? Dan ia telah memberikan kepadamu air hidup. Air hidup ialah air kehidupan. Di dalam buku Wahyu bab 22 ayat 17, roh dan pengantin perempuan akan memberi kita apa pada zaman terakhir. Mereka akan memberi kita air kehidupan dan air kehidupan itu akan terus-menerus memancar sampai kepada hidup yang kekal. Dalam erti kata lain, mereka akan memberi kita kehidupan kekal. Yesus berkata, "Jika engkau tahu siapa aku, engkau akan datang dan minta air kehidupan." Dalam perbualan dengan Yesus, perempuan itu bertanya, "Adakah engkau lebih besar daripada moyang kami Yakub?" Dalam ayat 14, Yesus berkata, tetapi barang siapa minum air yang akan ku berikan kepadanya, ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Sebaliknya air yang akan ku berikan kepadanya akan menjadi mata air di dalam dirinya yang terus menerus memancar sampai kepada apa? Yang memancar sampai kepada hidup yang kekal. Jikalau engkau tahu tentang karunia Tuhan dan siapakah aku yang memberi kamu air kehidupan, engkau akan meminta kehidupan kekal daripadaku. Ini bermaksud bahawa roh dan pengantin perempuan adalah mereka yang akan muncul untuk memberikan kehidupan kekal di bumi ini, yaitu memberikan air kehidupan kepada semua manusia. Bukan, mereka berkata, barang siapa yang haus, hendaklah ia datang dan mengambil kehidupan kekal dengan percuma. Satu-satunya dia yang boleh memberi kita kehidupan kekal ialah Tuhan. Ada tertulis dengan jelas di dalam buku 1 Timotius 6 bahawa hanya Tuhan yang tidak takluk kepada maut. Ini bermaksud bahawa hanya Tuhan mempunyai kehidupan kekal dan hidup dalam cahaya yang tidak dapat didekati. Di dalam buku Yohanes bab 4 dan Wayu bab 22, kita boleh lihat bahawa orang menganggap Tuhan sebagai seseorang yang tidak penting. Akibatnya, mereka tidak meminta Dia untuk mata air yang memberi kehidupan ke kau tanpa menyedari siapa di hadapan mereka. Mereka tidak mencari Dia. Mengapa begitu? Ini adalah kerana Dia datang dalam badan sama seperti kita, hidup seperti kita dan kelihatan sama seperti kita. Oleh sebab itu, tidak ada orang menyedari bahawa dia ialah Tuhan yang hidup dalam cahaya yang tidak dapat didekati, iaitu Tuhan yang kita tidak berani melihat atau bahkan bersama. Perbualan antara Yesus dengan perempuan Samaria di dalam buku Yohanes bukan hanya dicatat sebagai sejarah Alkitab. Sebaliknya, Tuhan menulis kata-kata ini untuk membiarkan kita mengenal dia, bukan kita boleh memiliki kehidupan kekal hanya ketika kita pergi kepada roh dan pengantin perempuan dan hanya Tuhan kita mengajak kita untuk datang kepada roh dan pengantin perempuan. Semua anak syurgawi mesti mendengar suara bapa dan ibu serta pergi kepada mereka dan sentiasa mempunyai harapan untuk syurga. Kita harus menjalani kehidupan iman yang penuh rahmat serta mengamalkan teladan dan prinsip indah yang diajarkan oleh bapa dan ibu kita. Mari kita lihat satu contoh di dunia ini. Apakah yang bahkan Presiden terkenal mesti lakukan selepas tempo jawatan mereka berakhir? Mereka mesti meletakkan jawatan. Tidak kira betapa banyak pekerjaan seseorang, mereka mesti bersara apabila mencapai usia tertentu. Walaupun seseorang dihormati oleh banyak orang kemarin, dia boleh dianggap sebagai seseorang yang tidak penting hari ini. Begitulah sistem kehidupan di bumi ini. Sesungguhnya perkara di bumi adalah sementara segala-galanya adalah sementara. Memandangkan kehidupan di dunia ini dibatasi oleh hak masa dan ruang, kita perlu melepaskan sesuatu sebaik sahaja masanya tamat. Namun, kita ditakdirkan untuk pergi ke syurga, tempat yang tiada lagi kesakitan. Di bumi ini, orang mengalami kesakitan, kesedihan, kesunyian, tukar cita dan kematian. Inilah sebabnya Tuhan telah datang ke bumi ini dalam badan, meninggalkan kemuliaan syurga di belakang, untuk mengambil semua penderitaan duniawi ini daripada kita, bukan? Tuhan menumpahkan darahnya di atas salib demi dosa kita. Apabila memikirkan pengobatannya, janganlah kita melupakan pengorbanan besar Bapa dan Ibu syurgawi dengan bodoh. Pada masa ini, anda tidak dapat datang ke gereja dengan bebas dan perlu memelihara ibadah individu. Selama kira-kira enam bulan, disebabkan coronavirus. Sesetengah orang berkata, aku berfikir bahawa imanku semakin sejuk kerana tidak pergi ke gereja. Saudara-saudari, kita mesti pergi ke kerajaan syurga. Kita berkata, iman kita baik ketika kita pergi ke gereja dan iman kita mendingin ketika kita tidak pergi ke gereja. Haruskah kita bercakap seperti ini? Ini benar-benar menyanyak hati. Sama ada kita pergi ke gereja atau tidak, kita mesti sentiasa berjalan dengan Tuhan. Hanya ketika Tuhan memegang kita, kita dapat pergi ke syurga, bukan? Melalui pasangan ayat, di dalam buku Wayu Bab 22 dan Yohanes Bab 4, kita dapat memastikan bahawa ayat kehidupan, mengandungi kehendak dan rancangan Tuhan untuk memberi kita kehidupan kekal. Yesus berkata, "Jika kamu tahu siapa aku, kamu akan datang dan minta air kehidupan." Maksudnya, dia akan meminta kehidupan kekal daripada Yesus. Memandangkan dia tidak tahu siapa Yesus, dia tidak meminta untuk itu. Banyak saudara-saudari berkongsi berita baik dengan orang mengatakan, Marilah percaya kepada Tuhan dan pergi ke syurga. Tetapi banyak orang menolak mesej itu tanpa menyedari bahawa Tuhan yang mengutus mereka. Entah bagaimana, mereka hanya fokus pada bumi ini tanpa melihat dunia rohani. Memandangkan iman mereka seperti ini, mereka tidak dapat mengelakkan diri tetapi berfikir, adakah makanan ini lebih baik untuk kesihatanku Adakah kulitku akan menjadi lebih baik jika aku meletakkan produk itu pada kulitku? Adakah aku harus minum air jenama itu? Marilah memberitahu mereka untuk mencari air kehidupan. Rancangan hebat Tuhan untuk membuat masa depan kita cerah dan indah tersembunyi dalam air kehidupan. Orang mengabaikan dunia rohani yang Tuhan sediakan untuk mereka tetapi hanya berasa selamat jika mereka mempunyai sedikit wang simpanan dan berasa risau jika kekurangan wang. Tuhan memberi makanan dan pakaian bahkan kepada burung di udara. Dan bukankah kamu lebih bernilai daripada burung? Mengapa kamu risau sangat ini? Kita patut berfikir, hari ini, adakah aku menjalani kehidupan yang penuh rahmat menurut kehendak Tuhan? Adakah aku mengumpulkan berkat dan ganjaran yang aku dapat terima ketika pergi ke syurga? Kita harus menjadi orang yang bertanyakan diri dengan soalan-soalan sebegini. Mari kita lihat buku Yohanes, bab 3 ayat 31. Siapa yang datang dari atas adalah di atas semuanya. Siapa yang berasal dari bumi termasuk pada bumi dan berkata-kata dalam bahasa bumi. Siapa yang datang dari surga adalah di atas semuanya, yang memberi kesaksian tentang apa yang dilihatnya dan yang didengarnya, tetapi tak seorang pun yang menerima kesaksiannya itu. Yesus menjelaskan dan membuktikan apa yang dilihat dan didengarnya di surga adalah kehendak Tuhan bahawa roh dan pengantin perempuan datang ke bumi ini dan memanggil semua manusia serta membimbing mereka semua ke syurga. Walaupun dia membuktikan apa yang dilihat dan didengarnya, tidak ada orang menerima kesaksiannya. Siapa yang menerima kesaksiannya itu, ia mengaku bahawa Tuhan adalah benar. Sebab siapa yang diutus Tuhan, dialah yang menyampaikan firman Tuhan kerana Tuhan mengaruniakan rohnya dengan tidak terbatas. Bapa mengasihi anak dan telah menyerahkan segala sesuatu kepadanya. Barang siapa percaya kepada anak, ia beroleh apa? Beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada anak, ia tidak akan melihat hidup. Melainkan murka Tuhan tetap ada di atasnya. Anak ialah Yesus, yaitu Kristus, bukan? Secara simbolik, anak domba melambangkan Yesus. Tuhan berkata, Barang siapa percaya kepada anak domba, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada anak, ia tidak akan melihat hidup. Semasa orang di bumi ini bertumpu pada bumi, umat syurga mesti bertumpu pada syurga. Kita mesti sentiasa melihat ke arah syurga. Anda tidak harus berfikir bahawa terdapat perbezaan besar antara kedudukan sosial yang lebih tinggi atau rendah atau sama ada anda mempunyai lebih banyak atau kurang daripada orang lain dari segi kewangan semua orang yang pernah kaya dan terkenal telah meninggal dunia bukankah ini benar adakah anda berfikir mereka pasti gembira kerana mereka berjaya di bumi ini tidak kegembiraan boleh didapati hanya di syurga tuhan telah menyediakan segala sesuatu di syurga anda tidak dapat benar-benar memegang perkara-perkara bumi ini semuanya hanyalah khayalan. Jadi masa yang digunakan untuk mengejar perkara-perkara itu adalah sia-sia. Namun, Tuhan menyedarkan kita tentang kehidupan sebenar kita dengan mengatakan roh dan pengantin perempuan adalah jalan dan kebenaran. 2000 tahun yang lalu, Yesus berkata, Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Oleh itu datanglah kepadaku. Tetapi tidak ada yang pergi kepada dia, Marilah memastikan fakta yang menyedihkan ini di dalam buku Yohanes bab 5. Mari kita lihat bab 5 ayat 39. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang aku, namun kamu, apa yang mereka lakukan, tidak mau datang kepadaku untuk memperoleh hidup itu. Bukankah ini menyenyat hati dan menyedihkan semua manusia mesti datang kepada roh dan pengantin perempuan untuk menerima kehidupan kekal. Kalian semua, setiap kali setahun berlalu di bumi ini, orang kelihatannya berasa sedih tentang fakta bahawa mereka semakin tua. Jika kerajaan syurga tidak wujud, ia benar-benar menyedihkan. Saya bersetuju tentang ini. Namun, bukankah kita mempunyai kerajaan syurga? Walaupun kita mengalami kesusahan sekarang, kita harus berfikir, kerajaan syurga sedang menunggu kita. Bukannya hanya fokus pada kesukaran realiti ini. Tidak seperti kehidupan sekarang, tempat aku pergi tiada lagi kesusahan, kesakitan atau penderitaan. Di sana, aku tidak perlu risau tentang kematian. Saudara-saudari, janganlah kita lupa tentang kerajaan syurga. Janganlah melupakan kerajaan syurga dan janganlah lupa akan Tuhan. Memandangkan roh dan pengantin perempuan adalah jalan untuk setiap tempat yang kita pergi, kita mesti mengikuti jalan kehidupan yang bapa dan ibu jalani, iaitu jalan kehidupan kekal, serta mematuhi mereka hingga ke akhir. Mari kita menyambung dengan buku Yohanes, bab 6 ayat 54. Marilah melihat bab 6 ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku yang mempunyai. Mereka mempunyai apa? Hidup yang kekal. Dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku yang mempunyai hidup yang kekal. Aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Tuhan berjanji itu. Tuhan menjanjikan kehidupan kekal kepada orang yang makan daging Yesus dan minum darahnya pada kedatangannya kali pertama. Demikian juga pada kedatangannya kali kedua Siapakah orang yang akan dibangkitkan? Bukankah Tuhan menjanjikan kehidupan kekal kepada orang yang makan daging anak manusia dan minum darahnya? Maksudnya orang yang mempunyai iman yang betul kepada roh dan pengantin perempuan. Oleh sebab ini, Tuhan menetapkan Paskah sebagai peraturan. Anda tahu buku Matius bab 26 dengan baik, tetapi marilah melihat sekali lagi untuk mengesahkan ini. Marilah melihat ayat 17. Pada hari pertama dari Hari Raya Roti Tidak Beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan pasca bagimu? Jawab Yesus, Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, Pesan Guru, Waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan pasca bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan pasca. Marilah melihat ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, Ambillah, makanlah, inilah apa menurut Yesus, inilah tubuhku, maksudnya dagingku. Marilah melihat ayat 27. Sesudah itu ia mengambil cawan yang mengandungi air anggur pasca, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah air anggur pasca ini ialah daraku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Dengan cara ini, Tuhan mendirikan kebenaran pasca sebagai perjanjian. Dan melalunya kita dapat makan daging Kristus dan minum darahnya. Perjanjian ini disebut sebagai apa? Di dalam buku Lukas bab 22, ia disebut sebagai perjanjian baru. Tuhan berjanji, jika kamu melakukan ini, aku akan tinggal di dalam kamu dan kamu di dalam aku. Upacara yang membenarkan kita makan roti dan minum air anggur adalah benar-benar penting. Mengapakah kita mesti memelihara pasca perjanjian baru dan peraturannya? Mari kita lihat buku Galatia, bab 3 ayat 23. Sebelum iman itu datang, kita berada di bawah pengawalan hukum Taurat dan dikurung sampai iman itu telah dinyatakan. Jadi hukum Taurat adalah penuntun bagi kita sampai siapa datang, sampai Kristus datang, yang menuntun kita kepada Kristus. Sekiranya kita mengetahui hari sabat dan pasca serta merayakannya dengan betul, kita akan menyedari bahawa semua hukum dan perintah perjanjian lama wujud untuk menuntun kita kepada Kristus. kini apakah peranan perjanjian baru seperti mana perjanjian lama adalah penuntun bagi kita sampai Kristus datang dan menuntun kita kepada dia apa yang Tuhan mahu kita tahu melalui ketetapan perjanjian baru hari ini bukankah Tuhan memberi kita satu petunjuk di dalam buku galatia bab 3 ayat 23 hukum adalah penuntun bagi kita sampai Kristus datang agar kita dapat mengenal dia. Dalam erti kata lain, apabila kita lihat pada hukum, kita dapat memahami, Kristus pastilah Tuhan kita yang telah datang ke bumi. Kalau begitu, Tuhan mahu kita mengetahui siapa melalui hukum perjanjian baru, apakah kehendak Tuhan yang tersembunyi dalam hukumnya, kita mesti mengetahui ini juga. Betul? Marilah melihat buku Galatia, bab 4 ayat 22. Bukankah ada tertulis bahawa Abraham mempunyai dua anak, seorang dari perempuan yang menjadi hambanya dan seorang dari perempuan yang merdeka, tetapi anak dari perempuan yang menjadi hambanya itu diperanakan menurut daging dan anak dari perempuan yang merdeka itu oleh karena janji. Ini adalah suatu kiasan sebab kedua perempuan itu adalah dua ketentuan Tuhan yang satu berasal dari Gunung Sinai dan melahirkan anak-anak perhambaan. Itulah Hagar. Hagar ialah Gunung Sinai di Tanah Arab dan ia sama dengan Yerusalem yang sekarang. Kerana ia hidup dalam perhambaan dengan anak-anaknya, tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka. Dan dia ialah siapa? Ialah ibu kita. Dua perempuan dalam keluarga Abraham ialah Hagar dan Sarah. Jika Hagar digunakan untuk menjelaskan perjanjian lama, bagaimana tentang Sarah pula? Sarah digunakan untuk menjelaskan perjanjian baru, bukan? Ayat 24. Ini adalah suatu kiasan sebab kedua perempuan itu adalah dua ketentuan Tuhan yang satu berasal dari Gunung Sinai dan melahirkan anak-anak perhambaan. -anak hukum yang diberikan di Gunung Sinai ialah hukum perjanjian lama yang didirikan melalui Musa. Itulah Hagar. Hagar ialah Gunung Sinai di Tanah Arab dan ia sama dengan Yerusalem yang sekarang kerana ia hidup dalam perhambaan dengan anak-anaknya. Tetapi Yerusalem surgawi, maksudnya Sarah, adalah perempuan yang merdeka. Dan dia ialah siapa? Ialah ibu kita. Tuhan menggambarkan perjanjian baru sebagai Sarah, iaitu isteri Abraham. Dia membiarkan kita menyedari bahawa akhirnya Sarah wujud di bumi ini untuk membuktikan ibu kita. Tuhan membenarkan kita tahu bahawa tujuan kewujudan Sarah di bumi ini adalah untuk memberitahu kita tentang ibu syurgawi kita. Adalah kehendak Tuhan untuk kita mencari ibu syurgawi yaitu realiti perjanjian baru. Bapa kita ialah Kristus yang datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Semasa Bapa di bumi, dia meninggalkan kita satu mesej yang sangat penting. Elisa mengikut Elia. Yosua mengikut Musa. Petrus mengikut Yesus. Dan aku mengikut Ibu. Di sini aku mengikut siapa? Seperti yang dikatakan bapa, aku mengikut ibu. Bukankah jalan kehidupan kita harus seperti jalan bapa dan juga mengikuti ibu? Dengan berbuat demikian, janganlah kita melepaskan kehidupan gemilang yang disediakan Tuhan untuk kita, yaitu kehidupan yang kita akan miliki pada masa depan. Mari kita mengikuti jalan bapa kita dan terus berlari ke masa depan yang cerah dengan ibu Shogawi kita. Dengan ini saya tamakan kubah hari ini. Terima kasih.